Buat, yang pada anak tengok bini, maksudnya ada anda rasa betul-betul di sini. Dan macam orang buat, nak rasa kat sini. Betul. Lihat, duduk. Oh. Oh, sedap kan? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130
Lagi? Lagi tak? Macam naik kuda je rasa. Ha. Tunjuk. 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 Okey, dah. Turun. Okey. Relax. Relax. Sekarang. Fokus kat sini, bawah ni. Supaya dia melibatkan, dia betulkan. Macam bawah ni. Kita tolak. Balak. Silap pundak pun, kita tolak. Balak pundak. Ha. Okey. Jadi pada tinggal dan mudah tidur pun sila. Dan tak. Tadi tiap nombor dua. Yang pertama tadi kekuatan. Yang kedua tadi kekuatan ni semua boleh buat 2-3 kali. Yang kedua dan tinggal dulu. Pada tinggal. Senyum. Dan nafas.